Okey, ini adalah Hostinger punya VPS panel. Dia cuma tunjuk kita punya IP address, kita punya plan, access dia, okey. IP address dia, kemudian jenis OS dia apa. Saya biasa pakai Debian 9, dan dia co-location dia adalah di Singapore. Ini dia punya nama node dia lah. Yang dia pakai dekat ini, kita ada kaitan kita ni. Yang ni cuma Hostinger yang pakai. Okay, so sini dia ada tunjuklah CPU berapa persen pakai, memori berapa persen pakai, disk usage berapa dah pakai. Secara basic lah kan. Bila nak tamat dia punya VPS, kemudian cara nak upgrade dia. Kemudian dia ada setting. So setting ni untuk settingkan, contoh selalu yang kita pakai kat sini adalah hostname dia dan juga password lah. Biasalah password kan selalu lupa. Okay, kemudian dia ada setting IP address. Ya, dia ada boleh set PTR. Okay, PTR ni kalau dalam sikit tentang network and server ni, dia untuk email kita pakai lah. Selalu yang kita pakai untuk buat reverse DNS ni untuk email. Okay, kemudian ada emergency mode, SSH key. Okay, yang ni semua tak pakai lah. Cuma kita boleh check lah backup ada ke tak, bila dia punya backup, snapshot dia ada, latest version apa yang berlaku, operating system apa yang kita run. Okay, so dia ada kategori. Kalau kata nak OS with control panel, carilah mungkin nak pakai jenis-jenis apa, CentOS lah selalunya yang free. Ubuntu pun ada, admin, virtualmin ada, Hestia boleh. Terpulang lah. Kalau kata nak OS only, macam saya punya selalu saya install adalah OS only. Saya suka pakai Debian 9, Debian 9 64-bit. Jangan ambil minimal banyak sangat benda tak ada, nanti banyak sangat benda kena install. So ambil yang 64-bit saja. So dia akan ada common tools tu dah ada lah, kita boleh buat. Tapi kena ingat tau, OS yang kita install ni bukan OS yang macam Windows ni ada mouse, ada apa, tak ada. Hitam putih je pakai terminal je. Nanti lagi saya tunjuk. Kemudian dia ada game server. Game server ni untuk game panel, saya rasa game server dia cuma support Minecraft je lah. Oh dia ada yang lain dah. Ada Minecraft, Counter Strike and ada Steam games. Okay lah tu. Okay tu kan. Saya tak nak pakai lah. Yang saya selalu pakai dua ni je lah, OS with control panel. Sebab selalu customer dia tak reti pakai terminal nak buat manage server kan. So dia orang kena ada control panel lah. Jadi macam OS only, selalunya saya sendiri akan pakai lah. Okay. Okay, so cerita ni macam mana kita nak access server ni kan. Cara nak access server ni, saya selalu gunakan WinSCP. Okay, so selalunya saya akan pakai WinSCP lah. Sebab tak tahulah sebab apa, tapi mungkin sebab dalam ni dia boleh connect FTP dan juga SSH sekali lah, dia pakai party. Okay, so cara nak connect dia ni macam biasa. Kita pergi tengok dekat kita punya control panel. Kita punya web panel ni. So dapatkan IP address dia, copy IP address, masukkan IP address dia. Okay. So untuk connect dengan server, kebiasaannya diorang dah open lah port 22 ni untuk SSH ataupun SFTP. Sama lah tu, SSH boleh, SFTP boleh, SCP boleh. Dia boleh untuk transfer folder dan juga boleh connect control kita punya server. Kalau pakai hosting, ini VPS ni, kalau pakai hosting selalu nak connect dengan hosting pakai port 21. Kena ingat tu. Tapi kalau hosting dia akan bagi tahu lah port apa boleh connect. Sometimes tapi kebiasaannya port 21 lah. Kalau VPS port 22. Okay. So kita boleh connect dengan kita punya server. Saya pakai root. Kemudian kita masuk password. Enter. Okay, kalau kita connect menggunakan port 22, kebiasaannya dia ada fingerprint. Yang ni just tekan yes je lah. Dia akan simpan, storekan kita punya fingerprint. Okay, so inilah server yang saya katakan tadi. Inilah bentuk servernya. Okay, so macam mana yang kalau kata nak install ni macam mana? Cerita dia kena pakai party. Dekat dalam WinSCP dia ada party ni untuk SSH connect. Sebenarnya kita boleh connect SSH ni tanpa ada software apa-apa pun. Saya tunjuk contoh. Yang ni sekarang kita pakai party. Software lain lah. Sebenarnya pakai CMD boleh, command prompt. Ambil command prompt ni, buka. Okay, ini command prompt Microsoft punya, tanpa install apa-apa boleh je connect SSH, root, alias, masukkan IP address dia tadi, tekan enter. Nanti dia akan prompt on password, teacher
Okay. So dapat password, dah connect, barulah boleh masuk dalam server kita. Begitulah cara dia. Okay, cara yang sama juga. Cuma yang daripada CMD ni tak adalah, ni tak ada FTP lah, tak ada file transfer protocol, tak boleh nak transfer file, susah sikit lah. Okay. Jadinya mana-mana pun boleh. So yang ni saya log out. Saya tak nak pakai yang Windowsnya, saya nak pakai yang party punya. Okay. Saya harap nampak kot. Okay. So dalam Debian, okay, ini untuk Debian server saja. Kalau nak setting, pertama sekali kena setting dia punya Apache. So cara dia adalah apt install Apache tu. Okay, ni untuk install Apache, saya punya dah install. So dia akan, mungkin kalau ada upgrade, dia akan upgradekan lah. Okay. Ini dia error sebab mungkin tak kena dengan version saya punya Debian. Selalunya bila kita dapat Linux server, dia nak set up, pertama sekali yang kita kena buat adalah apt update. Untuk update dia punya list lah semua. Okay, saya stop dulu. Untuk stop tekan Ctrl C lah, stop apa-apa. Okay, kalau kata lepas tu kena run apt upgrade. Okay, nanti yang list ni semua saya akan letak dekat dalam saya punya Google Classroom. Okay. Apt update, apt upgrade, lepas tu kena install pakai apt install Apache tu. Macam ni. Inilah cara nak install dia. Kalau kata install PHP 7.2. Lepas tu nak install apa lagi? PHP 7.2 dash apa XML. Dia punya modul pula PHP 7.2 dash apa yang kita pakai GD. PHP 7.2 dash MB string dan lain-lain lah. Terpulang lah kepada modul apa nak pakai. So selalunya benda ni boleh cari kat internet lah. Saya suka rujuk kepada website Techmin. Debian 9 install PHP. Let's say install PHP. Cari tech admin, this one. Tech admin ni buka. Yang ni sebab dia bagi detail lah cara-cara nak install PHP. Itulah apa pepatah pernah berbunyi mengatakan Linux ini friendly user kan, tapi siapakah dia punya user, dia punya friend tu siapa kan. Sebab dia kata user friendly tapi nak install tu macam-macam benda kena buat. Entahlah user friendly ke tak friendly, tak tahulah. Okay. Cuma kalau pakai Debian macam saya, tak perlu letak sudo. Sudo ni kena padam. Contoh nak install yang pertama sekali ni kan, yang ni sudo ni kena padam. Kalau wget pun sama, nak install yang ni, ada sudo ni kena padam. Okay. Kalau echo tak ada sudo kan, sudo ni kena padam. Kalau ada sudo dia error. Sebab by default server Debian 9 ni, bukan Debian lain, Debian 9 yang saya tahu. Debian 9 ni dia tak ada sudo. By default tak ada sudo. Yang ni sebab saya install. So kalau nak install, kena install apt install sudo. Macam tu. Oh bukan. Saya pun tak ingat apa nama package dia. Sudo kot. Betul lah sudo. Kalau nak pakai sudo lah. Kalau tak nak pakai sudo, tak payahlah. By default tak ada dekat Debian 9. Ini cara install dia lah. Kalau kata nak buat web server, saya ulang balik Nak buat web server, kita kena update, upgrade, lepas tu install Apache, lepas tu install PHP yang sekarang ni ada, kemudian kena install MySQL. MySQL pun sama, kena cari ke internet. Install MySQL database lah. Macam mana nak install dia? Cari Techmin. This one. Debian Stretch. Carilah. Kalau tadi masih install PHP, kita dah upgrade, so lepas dah tak payah buat lah. Sebab kita tadi dah buat kan. Betul, tinggal buat yang bawah je. wget, download dulu, lepas tu dia unpack, lepas unpack baru dia run dan sebagainya. Okay, so ini adalah basic tau. Basic je. Cara nak connect dengan server, upload file pun sama, cara dia macam ni. Cuma kalau kata pakai VPS, dia ada terminal lah untuk installation dan untuk apa-apa jenis setting dia. Okay. So ini saja untuk basic server setup untuk VPS punya. Apa-apa pun kita akan jumpa pada video seterusnya.